Okay, kita open box helmet. Alright. Daripada F3 Garage Racing. Okay, kita buka. Kita tengok apa isi dia. Oh, terbaiklah. Bubble. Okay. Oh, apa ni? Span. Untuk jaga helmet. Oh, yang terbaik. Okay. Ini visor ori, visor asal daripada helmet. Daripada garasnya ada stiker macam ada benda apa ni. Oh, marah kelapa apa ni, sampai kepala. Okay, school. Okay, baik, Frigi, terima kasih. Okay, kita keluarkan ni. Oh, apa ni? Baik. Buku manual. Okay, manual dua. Okay, kita tengok. Buka. Alright. Alright, racing specialties made in Japan. Baik. Oh, dek. Ram.